Dua lelaki disyaki terlibat dalam kes pencemaran di Sungai Batang Benar sehingga menyebabkan gangguan bekalan air di Selangor sejak Ahad lalu direman 7 hari bermula hari ini. Timbalan Ketua Polis Negeri 9 SAC Cik Zakaria Uthman berkata kedua-dua suspek ditahan di Kota Baru, Kelantan pada pukul 12.45 tengah hari semalam. Pihak polis juga turut merampas barang kes iaitu sebuah motor lori trailer dan sejumlah dokumen urusan pengangkutan. Kes ini disiasat di bawah Seksyen 430 Kanun Kesiksaan yang mana hukumannya tidak kurang daripada 5 tahun dan tidak melebihi 30 tahun penjara atau denda atau kedua-duanya sekali. Pada sidang media di Seremban, beliau memaklumkan suspek berusia antara 30 hingga 40 tahun dan bekerja sebagai pemandu dan kelindan lori. Sebuah trailer dan sejumlah dokumen urusan pengangkutan turut dirampas. Terdahulu, Kementerian Alam Sekitar dan Air melaporkan sejumlah bahan buangan dan bahan sebatian organik tersisa ditemukan dalam kawasan Beluka di kawasan perindustrian Nilai. Pencemaran itu menyebabkan dua loji rawatan air iaitu Sungai Semenyih dan Bukit Tampoi dihenti tugas, mengakibatkan gangguan bekalan air tidak berjadual kepada lebih 309,000 ekar pengguna di Petaling, Hulu Langat, Kuala Langat dan Sepang.